Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 6. Pada hari ini, kita akan sama-sama menjawab soalan uji minda bagi tajuk peratus. Jadi, murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 99. Kita akan sama-sama menjawab soalan nombor 5 A dan B. Soalan 5A, jawab soalan berpandukan carta pi. Okey, carta pi di sebelah eh. Okey, soalan 1, berapakah jumlah peratusan murid yang gemar membaca dan melayari internet? Okey, jadi kata kunci kat sini ialah ditanya jumlah peratusan murid yang gemar membaca dan melayari internet. Okay, jadi kita rujuk kita punya carta pi, tajuknya iaitu aktiviti lapang murid kelas 6 Orbit. Okey, ditunjuk situ berkebun 5%, melayari internet 20%, membaca 45% dan berenang 30%. Jadi soalan tanya jumlah itu merujuk kepada operasi tambah. Jadi kita akan tambah murid yang membaca, yang gemar membaca dan melayari internet, iaitu membaca dan melayari internet. Okey, kat sini dah dinyatakan jumlah peratusnya, cuma kita cuba tambah saja, iaitu membaca 45%. Jadi kita buat bentuk lazim 45%. Kita akan tambah melayari internet 20%. Okay, sekarang kita tambah. 5 tambah 0, 5. 4 tambah 2, 6. Jadi jawapan dia ialah 65%. Okay, itulah dia jawapan untuk soalan A. Roman 1. Okay. Kita teruskan dengan Roman 2. Berapakah beza peratusan antara murid yang gemar berenang dan berkebun? Ataupun dengan berkebun. Okay, jadi kata kunci di sini ialah beza. Beza itu merujuk kepada operasi tolak. Okay. Jadi kita akan tolakkan antara yang berenang. Berenang kat sini iaitu 30%, manakala berkebun 5%. Bila bercerita tentang operasi tolak, kita akan ambil nombor yang besar, akan tolak nombor yang kecil. Jadi, yang besar itu ialah berenang, iaitu 30%. Jadi, kita akan buat 30%. Kita akan tolak yang berkebun 5%. Itu sahaja. Sebab soalan nak beza, jadi kita tolak sahaja. Jadi sifar tolak 5 tak boleh. Pinjam sebelah jadi 10. 3 jadi 2. 10 tolak 5, 5. Kemudian 2 kita turunkan ke bawah. Jadi jawapan untuk soalan A, 2 Roman, iaitu 25%. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan B. Kira, okey, satu Roman kat sini, kita perlu tambah ketiga-tiga nilai peratus ni. Jadi kita buat bentuk lazim terus, iaitu 91%. Ini satu tambah 4%. Dan tambah 206%. Kita buat bentuk lazim ke sini dan kita akan tambahkan.
Okey, 6 tambah 4, 10 tambah 1, 11. 9 tambah 1, 10. 2 tambah 1, 3. Jadi, jawapan untuk soalan B, 1 Roman iaitu 301%. Okay, seterusnya, soalan 2 Roman. Soalan ini ialah tolak. Jadi, untuk kalau ada 2 nombor, kita tak boleh tolak sekaligus. Kita akan tolak satu persatu. Okey. Iaitu 105%, kita akan tolak dahulu dengan 68%. Okey. Kita akan buat 105%. Kita tolak dahulu yang pertama iaitu 68%. Kita dapat jawapan dia 5 tolak 8 tak boleh, pinjam jadi 10 15, sifar akan jadi 9 kerana 1 diberi sebelah, 1 akan jadi sifar. 15 tolak 8 kita dapat 7, 9 tolak 6 3. Okay, ini jawapan untuk operasi tolak yang pertama. Kemudian jawapan ni kita akan tolak dengan 25%. Jadi kita tolak sekali lagi. Tolak 25%. Okay, kita dapat 7 tolak 5 iaitu 2. 3 tolak 2, 1. Dan kita letak 0%. Jadi jawapan untuk soalan B, 2 Roman iaitu 12%. Jadi dengan itu, tamatlah sudah latihan kita uji minda untuk soalan peratus bagi muka surat 99 untuk soalan 5A dan 5B. Yang baik itu daripada Allah SWT. Manakala yang tak baik itu adalah daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri, dan cikgu minta maaf. Jadi sekian daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.